Salam keluarga Malaysia. Pereka fesyen terkenal Jovian Mandagi yang juga menantu kepada Ismail Sabri Yaakob berkata dirinya difitnah menaiki helikopter milik kerajaan untuk menyelamatkan diri akibat terkandas banjir. Saya tak guna aset kerajaan. Lillahi ta'ala, tak mungkin saya akan guna benda yang bukan hak saya. Kamu semua nak maki hamun saya silakan, tapi itu semua fitnah. Kenapa tak guna helikopter untuk bantu orang ramai? Pasal itu helikopter komersial, jadi tak boleh nak buka pintu dan turunkan bantuan atau naikkan mangsa, katanya pada hantaran di Instagram. Ini susulan tuduhan di media sosial yang mendakwa Jovian mendapat akses bantuan mudah kerana status hubungan peribadinya sebagai ahli keluarga Perdana Menteri. Jangan lupa klik tombol subscribe dan loceng untuk mengikuti lebih banyak info menerusi berita TV365.